Sebab dengan sepatah perkataan saja Nabi kata yang dilontarkan kepada suami, dia akan disembang di dalam api neraka. Ingat mai? Nabi kata, "Italaqtu lailata usyriyabi ra'aitu finnari faizan aksaru ahliha an-nisa." Pada malam Isra' Mi'raj aku dibawa ke langit, atas lagi pada langit yang ketujuh. Ditunjukkan kepada ku neraka, tiba-tiba aku lihat ramah dalam neraka umatku perempuan. Nampak? Gopuan amat. Nih, gopuan amat. Bukan kalau lelaki dah masuk neraka, masuk juga. Nah, kalau ngisak datang, kalau curi motor, kalau rogoh, kan masuk neraka tu. Tapi, dalam ramah-ramah rakyat yang bukan penjenayah. Nah, kalau penjenayah tak ramah lagi. Sebab dalam jalan kita tengoklah dalam kemamang ni, nak penjenayah ke ramah, bukan penjenayah ramah. Bukan ada orang biasa macam kita semua. Maka orang biasa yang macam kita semua ni ramah yang derhaka ke suami daripada puak-puak ni. Nak ramah mana hak derhaka ke suami daripada hak telang pi kuda ni? Ramah dia ke suami ni. Sebab tu ramah perempuan. Maka Nabi tanya Jibril, "Ya Jibril, kaifa zalik? Kenapa terjadi seperti itu? Yang ramai umat perempuan ni masuk neraka. Siapa tapi nolong hak kena sakut tekak, hak kena capih mata, hak bakar pala tak bawah kaki tak kata, hak masuk ku atas tubik ku dubu terik. Hak besi ni cok cakuk atas kopek dia, tangan tebuk ku dada terik ku belakang, kaki wak naik ikat gini pula berlipat bakar api ku bawah tepi nolong aduh aduh." Nah. Kata Jibril, "Wazalika likillati ta'atihinna lillah wa rasulihi." Kerana mereka tak ramai yang taat pada Allah dan Rasul. "Wakillati ta'atihinna li azwajihinna." Dan tak ramai di kalangan mereka yang taat kepada suami dia. Oh, jelah Nabi khabar. Nah, itu. Lepas tu taat dah. Kalau tak boleh taat, terusah nikah. Datang seorang perempuan tanya, "Ya Rasulullah, apakah hak-hak yang aku kena tunai kalau aku berkahwin kerana sepupu aku masuk meminang?" Ha, dia nak tanya lah benda dia kena buat ke suami, dia tak tahu ni. Hak dia lagu mana? Nabi kata, "Jikalau mengalirlah nanah daripada kepala suamimu sampai ke keting, sampai ke tumit nanah, maka kau jilat dengan lidahmu sampai licin nanah tersebut, belum lagi tunai hak suami." Hak puan tu kata, "Kalau gitu aku rasa tak sanggup tambun nikah." Nampak? Ha. Nabi kata, "Mudah-mudahan Allah beri rahmat kepada ni." Pasal apa? Dia dah udah dah nak tunai tanggungjawab. Nanuh darah ni daripada pala Nabi, pala suami kita darah. Nanuh. Ha, nanuh. Nanuh. Bukan air bunga. Nah, bukan air sirap. Neleh sapa keting kita jilat. Dengan lidah kita, jilat telang nano. Siapa licin suami kita, tak tunai lagi. Hak suami. Nampak lagi? Besar tak? Ha, dah. Kita bukan suruh jilat nano, suruh buat air berlebih. Ayak mah. Tak ni, buat dah air pula. Nak, nak. Berlebih esok mah. Nak, tak ada kerja. Kena hak kuat berlebih, mata kejang lah berlebih. Tidur dah. Mulut bunyi ni popek popek popek. Bangun tidur dah utuh mata, mulut lu bunyi. Ingat tu, kalau nak belebek anak, jangan we dengar di suami. Nak suami tengah tidur, tengah makan. Faham? Ha, tu cara dia. Adat-adat belaki ke panggil. Faham? Ingat senang. Nah, tengok orang nikah nak nikah pasal galak kata. Nah, jangan belebek anak, tu lelaki tengah makan. Faham? Ni belebek anak, tu lelaki baru suap dua mulut. Kita bunyi, "Ah, bek sekolah buh kata sama." Oh, khabar dah kan awak naik atas. Hari-hari kena khabar ni, bek sekolah. Tengok stoking tu. Depa ngata pula. Tu lelaki dua mulut membawa bodoh. Ah, tu orang bodoh ni. Benda mu belebek anak, tu lelaki tengah makan tu. Betul tak? Boleh gitu. Tak percaya kita buka kedai. Nak ambil modal setengah juta buka restoran. Ah, beli kursi yang mewah belaka restoran. Nak, ah, rata mozek apa pasang tai apa semua, buah ekong apa semua, chicken chop, chop kambing ada belaka. Faham? Pelanggan pun mari, "Oh, hebat kedai ni, baru kedai gini." Nak, ah.
Bila pelanggan duduk baru nak makan, kita pun upah seorang tukang belebeh duduk kat meja pelanggan. Nak ha. Esok orang mari kat kedai tu. Dak mari lah. Dak mana kita buat gitu. Memang kedai tu gulung tikar, dak gulung tikar, dak gulung mozek tu. Faham tak? Pasal apa? Pasal tengah nak makan ada orang mari belebeh kat meja. Nak, sebab tu orang dulu dia pesan, ingat mu kalau anak marah ke anak, apa bebek ke anak, kalau suami tengah tidur, suami tengah berehat, suami tengah makan, jangan we dengar suara. Betul tak marah ke lelaki dia, marah ke anak, tapi senang anak makan. Nak, suami dah nak makan, dah kerja, lengah-lengah dah balik nak makan nasi, baru suap dua mulut, laut dah lah ikan singgang. Hari-hari, kemarin singgang ikan, hari ni ikan singgang. Esok singgah ikan pula duk main gitu. Baru suap dua mulut bunyi dah. Ngata tak mau, bubuh lipat. Dah, tak senang nak makan. Nak.